Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Saya ingin menjemput Yang Berhormat daripada Baling untuk... Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah di atas pelantikan Yang Berhormat Datuk Speaker semalam. Kami mengalu-alukan kehebatan Datuk Speaker yang berani teguh. Saya sokong dan saya akan beri kerjasama yang baik kepada Yang Dipertua. Kepada soalan rakyat Malaysia sudah sedar Pakatan Harapan tidak membantu. Kepada Menteri Luar Bandar, soalan saya nombor satu. Silakan Yang Berhormat Menteri. Datuk Yang Dipertua, buaya biawak makan cecak, bila kenyang tidur tertiarap. Soalan Baling soalan bijak, macam susah mesing nak jawab. Datuk Yang Dipertua, memanglah kita rasa gusar, terutama keadaan di luar bandar, juga di bandar yang amat berkait rapat dengan ketidaktentuan harga komoditi getah dan kelapa sawit. Rasa gusar ini bukan hanya dirasakan oleh saya, tapi juga dirasakan oleh Ketereh, Yang Berhormat Sempurna, juga Yang Berhormat Titi Wangsa sewaktu mengetuai kementerian ini. Malah dalam satu dasar yang dibuat oleh Titi Wangsa sebelum saya masuk ke kementerian ini, iaitu dasar yang amat logik bersesuaian dengan dasar pembangunan luar bandar 2030 yang difasadkan dan dibuat oleh Yang Berhormat Titi Wangsa. Terima kasih saya ucapkan. Waktu itu beliau berada dalam kerajaan PH. Benda yang baik kita continue. Datuk Yang Dipertua, mewujudkan masyarakat luar bandar yang berdaya tahan termasuk dari segi ekonomi, dalam hal ini kementerian akan meneruskan program-program untuk meningkatkan pendapatan penduduk luar bandar seperti program latihan kemahiran kerjaya atau singkatan PLKK, program peningkatan pendapatan PPP serta program keusahawanan yang melibatkan pelbagai agensi dalam KPLB, KEMAS, MARA, FEKRA, RISDA dan seluruh lembaga kemajuan wilayah. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya ingin persilakan Yang Berhormat dari Baling untuk soalan pertama. Terima kasih kepada Datuk Menteri, Yang Berhormat Menteri. Berdasarkan soalan taman saya, berdasarkan laporan survei pendapatan isi rumah dan kemudahan asas 2019, kadar kemiskinan mutlak di bandar dan di luar bandar masih lagi menunjukkan perbezaan yang ketara, iaitu 3.8% di bandar malah 12.4% di kawasan luar bandar. Kini tambah pula dengan kehidupan norma baru di mana kita semua tahu bahawa COVID-19 ini telah terkesannya khususnya kepada rakyat di kawasan luar bandar dalam segala sudut perniagaan. Malah Cik Kiah pun dah ada masalah sekarang hari ini pasal jual nak kepek pisang dan sebagainya. Soalan saya, apakah tindakan kementerian untuk mengurangkan kadar kemiskinan di luar bandar dan sejauh manakah keupayaan agensi-agensi di bawah Yang Berhormat Menteri, iaitu kementerian, dapat merealisasikan masalah yang ada di hadapan kita? Terima kasih. Silakanlah Yang Berhormat Menteri. Soalan tambahan yang tepat dan penuh dengan research. Memang benar apa yang dikatakan oleh Baling. Dalam satu survei khas kesan COVID-19, Datuk Yang Dipertua, didapati bahawa 70% daripada individu yang terlibat dalam sektor pertanian yang melibatkan orang kampung mengalami pengurangan pendapatan, sebahagian besar kerana mereka bekerja dalam sektor pertanian. Yang Berhormat Yang Dipertua datang daripada Kedah, dekat Baling,
ada satu ikon Pak Teh Mansor. Saya ingat Yang Muhammad Baling kenal dia daripada kampung Bonggol, Kupang Baling. Dia pekebun kecil. Dia satu contoh yang baik kerana di bawah naungan RISDA, pelbagai program aktiviti tambahan pendapatan yang boleh mereka dapat. Tapi bagi mereka yang tak dapat, Yang Muhammad Baling serta rakan-rakan yang lain, RISDA ada sediakan maksimum 20,000 grant. Grant, bukan pinjaman, Datuk Amtu, grant. Masih ada lagi. Bantuan-bantuan ini untuk memastikan mereka-mereka yang terjejas daripada pelbagai kesan pada COVID-19, mereka boleh mohon. Sebagai contoh, bidang perkhidmatan, boleh buat kedai gambar, bengkel baiki kenderaan, kedai dobi, bantuan makanan, dalam bidang makanan, boleh buat makanan ringan, tradisional, sejuk beku, cookies, cordial, atau bantuan maksimum bagi bidang pembuatan dan juga bidang agrotani. Nak buat cendawan ke, kelulut ke, apa semua boleh buat, Datuk Amtu. Ini baru RISDA. Ada banyak lagi di Felkra, di Kejora, di Kedah, di Perda, di Kesedah, dan ramai ni Ahli Yang Berhormat pun ada chairman, chairman Kesedah ada, chairman RISDA ada. Boleh jumpa mereka. Pastikan bahawa kita di Kementerian Luar Bandar begitu serius dalam menangani kesan pada COVID-19. Sekian. Terima kasih, Wabi Menteri. Saya ingin persilakan di seluruh sini untuk soalan tambahan kedua. Terima kasih, Tuan Ketua. Terima kasih, Yang Menteri. Saya yakin bahawa Yang Menteri ketahui bahawa baru-baru ini kita dapati kadar kemiskinan meningkat sebanyak 5.6% berbanding 0.4% apabila Jabatan Statistik menaikkan garis pendapatan kemiskinan kepada RM2,208. Jadi soalan saya, dari segi peruntukan untuk Kementerian Pembangunan Dalam Bandar antara kementerian yang mendapat peruntukan yang banyak. Jadi bagaimanakah kementerian ingin memastikan there is a value for money dengan izin untuk memastikan agar kesenjangan ekonomi yang berlaku ini dapat kita atasi dengan lebih efektif dari segi program. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Bandar Hantuah. Hantuah Jaya. Terima kasih ingatkan kami. Saya di kementerian akan melihat balik, kita ada majlis tindakan pembangunan di pihak kementerian dan kita akan bekerjasama dengan semua negeri-negeri untuk memastikan kos efektif dengan izin Datuk Mentua, supaya kita ada dapat peruntukan 5 bilion dalam rancangan Malaysia ke-11. Kita tambah lagi nanti rolling plan 2000 bagi RM12 rolling plan dan akan dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Paguh pada bulan 1 nanti. Kita akan pastikan projek-projek setiap sen yang digunakan daripada duit rakyat consolidated fund ini dapat kita guna dengan baik. Terima kasih. Terima kasih Yang Amat Menteri. Saya ingin persilakan Yang Berhormat Tuan soalan tambahan daripada M. Kulasigaran. Soalan saya yang kedua. Saya. Yang terakhir ya? Ya. Ya. Ya, terima kasih Yang Berhormat Tuan Deputua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya melihat situasi dan keadaan penduduk Luar Bandar ini ada dua keadaan yang dialami khususnya saya di SIK dan mungkin juga di daerah-daerah lain. Iaitu yang pertama, kedudukan rumah penduduk yang serba daif. Rumah yang bocor, atap yang buruk dan bekalan-bekalan air yang ada tempatnya tidak ada kesempurnaan dari segi bekalan air bersih dan juga keadaan warga emas yang tidak ada penjaga di daerah, di desa-desa ini. Jadi persoalan saya, adakah pihak kementerian melihat satu peruntukan khas khususnya dalam bajet 2021 nanti untuk pemulihan membaiki rumah-rumah daif penduduk? Dan yang kedua, adakah pihak kementerian melihat soal warga emas yang tidak ada penjaga ini dapat dikoordinasi dengan Kementerian Pembangunan Wanita dan
keluarga untuk kita selesaikan masalah ini di desa-desa sana. Terima kasih. Terima kasih, Yang Amat. Silakan Yang Amat Menteri. Datuk Yang Tua, terima kasih Yang Amat Sik mengenai rumah. Dia tidak ada peruntukan khas, tapi tahun demi tahun memang kita ada peruntukan khusus yang kita beri sebanyak RM60,000, RM45,000 ke RM60,000 untuk rumah-rumah keluarga miskin. Tapi untuk repair ni, dalam program prihatin dan penjana memang ada peruntukan dan sedang diselaras oleh kementerian. Terima kasih.